Ya. Bahkan kadang-kadang hidup susah lagi seronok. Ya, kalau tidak takkan Nabi berdoa, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa hsurni ma'a masakin al kama Nabi, ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin, matikan aku dalam keadaan miskin dan bangunkan aku di akhirat bersama dengan orang-orang miskin. Kalau tidaklah miskin itu seronok, takkan Nabi doa nak jadi miskin. Jom lepas isyak ni tuan-tuan aminkan doa miskin ni <laughs> Alamak Miskin Ustaz Allah saya Yelah Mbak kata orang Bila dah pakai mas nak naik kancil Betul tak? Sakit pinggang tu kan Naik kancil Ya Saya dah pakai Ferrari Tiba-tiba nak pakai Mercedes Mana betul? Eh Mesti nak lebih naik lagi Lepas Ferrari Naik lagi Naik lagi Ya Tapi kalau naik pun Setakat Setinggi mana tuan-tuan nak naik? Cakaplah. Ha, tinggi mana? Tak ada ke mana. Baiklah kita kejar keutamaan di alam akhirat. Sebab itu tuan-tuan, mari kita menyokong perjuangan untuk menegakkan agama Allah. Jangan kita bersama dengan orang-orang zalim yang mengenepikan hukum Allah. Ha? Ya? Yang mengenepikan perintah Allah. Kita bersama dengan agama Allah Perjuangan untuk menegakkan agama Allah Ta'ala di atas muka bumi ini Ya ha. Best Tuan-tuan Quran ajar apa lagi Kalau kita jumpa orang salim ha. Cuba tuan-tuan buka Quran surah Nisa ayat 148 Tuan-tuan terkejut bila dengar ayat ini Saya pun mula-mula baca Terkejut juga Tapi zaman masa saya kecil dulu lah Ayat ni dah biasa jumpa Kadang-kadang ada ustaz-ustaz buat-buat lupa ayat ni Itu yang dia marah tu Cuba tengok ayat ni Bismillahirrahmanirrahim La yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima wa kana Allah samian alima ta Allah Taala tak suka mendengar sesuatu yang buruk keluar daripada mulut kamu hai hey manusia kacau wali perkara-perkara buruk yang keluar daripada mulut orang yang kena zalim yang itu Allah Taala suka dengar ha, boleh faham tu Allah Taala bagi kita mulut Allah Taala kata mulut tu aku nak kamu guna untuk berzikir untuk memuji Allah jangan sebut benda buruk-buruknya tetapi Allah kata apa ada satu benda buruk yang sakit Linga didengari Tapi aku suka Apa dia? Doa orang yang kena zalim Minta orang kena zalim tu hancur Yang ni aku suka dengar Seratus nisa eh apa? Seratus empat puluh Lapan Beritahu pada emak Jangan marah bila kita doa kehancuran orang zalim Sebab itu sesuatu yang Allah suka Dapat tak? Kalau Allah suka Sebab tu Nabi Muhammad pun buat juga Itu yang saya sebut Nabi Nuh pun buat juga tadi Nabi Nuh doa apa? Ya Allah hancurkan semua orang zalim Kan sakit linga dengar tu Allah kata I like it <laughs> Apa tu? <laughs> Tuan-tuan tak suka Tuan-tuan punya pasal Yang penting Tuhan saya suka Ya Allah, hancurkan mereka, Ya Allah. K.O. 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 Allah kata, I like it. Ah. Saya hanya pentingkan Tuhan saya suka, tuhan tuan tak suka. Itu tak penting untuk saya. Sebab nyawa saya bukan Tuhan-Tuhan bagi. Saya makan sebiji berat, Allah yang bagi, Tuhan-Tuhan -tuan tak bagi saya. Allah kata dia suka dengar benda-benda pedih itu daripada mulut orang kena zalim. Kalau tidak takkan Nabi buat macam itu. Nabi tuan-tuan ceritanya. Sebelum Rasulullah SAW jadi rasul, dia berbesan dengan Abu Lahab. Berbesan dengan Abu Lahab. Jadi lepas dia jadi rasul, Abu Lahab kata wahai anak lelakiku yang dua orang ini kamu ceraikan anak perempuan Muhammad. Aku tak mau keturunan Muhammad ada dalam rumah tangga aku. Hantar anak dia balik. Dua orang anak lelaki Abu Lahab yang lugu bendul ni. Dia bawa anak perempuan Rasulullah Ayah Ada apa menantuku Nah ambil balik dua orang anak perempuan ayah ni Kami tak mau Ayah tak mau tengok Anak perempuan kamu ada di rumah kami Kami ceraikan mereka Dua orang anak perempuan Rasulullah Diceraikan oleh dua orang anak lelaki Abu Lahab Bayangkan tuan-tuan Anak kita diceraikan serentak Apa rasa hati kita Ya perih tak Pedih Pedih kita Allah Walaupun anak kita pelajaran tinggi Lepas ni mungkin dia boleh kahwin dengan orang lain Tapi cerai-cerai ni pedih hati Rasulullah pedih hati Dalam keadaan dia melayan kepedihan hati tu Anak Abu Lahab tarik kahak dia daripada otak dia Puh dia ludah atas muka Nabi Menitik kahak atas muka Nabi Yang Nabi berkata yang ini sudah lebih Nabi tuan-tuan automatically dia manusia macam kita. Kalau tuan-tuan kena tu tuan-tuan apa, apa? Nabi terus angkat tangan. Allahumma ja'alhu kalban min kilabik. Ya Allah, engkau hantar anjing kau ya Allah bagi baham budak ini. Marah bapak mentua dia tu. Kalau tuan-tuan saya -tuan balik ludah muka orang tu. Cuba. Siapa nak buat betul tak? Kita dah jangka dah. Nak nak pula bapak mentua sajen bencin. Lagi tu jangan dia buat ya. gitu. <laughs> jangan. Ya. Nabi kena ludah, dia kena zalim, terus dia angkat tangan. Ya Allah, kau hantar anjing kau bagi baham budak ni Allah. Keras tak doa tu? Keras. Saya hari tu baca doa ni atas mimbar. Kena panggil dengan Jais. Saya dah baca doa ni lama dah tuan-tuan atas mimbar. Allahumma ja'alhu kalban min kilabik. Tapi dalam bahasa Arab. Orang kampung amin. Sebab dia tak faham. Bila saya terjemah sekali. Kasar ustaz ni. Sebut anjing atas mimbar. Terus report ke Jais. Jais dia tak cari saya. Dia cari Nazir dulu. Nazif pun call saya Ustaz, sudah Ustaz Ustaz punya doa sensitif Ustaz Doa yang mana satu? Yang Ustaz sebut anjing-anjing tu Saya kata doa tu aku lama dah baca atas nimbang Orang yang report tu pun hari-hari dengar doa tu Tapi yang itu Arab dia tak terasa Ustaz Bila terjemah dia terasa Apa? Nabi doa benda tu Ya Allah, bagi anjing hancur budak ni bila dia balik tuan-tuan Abu Lahab tanya Macam mana kau dah cerai Dah anak perempuan nama Muhammad Udah ya Saya bukan saja cerai Saya ludah atas muka dia Berani kau ha? Saya perkasa Saya buat apa saja <tulah> Nah dia perkasa Badan kuat betul tak huh? Itu bukan perkasa namanya tu Jangan guna perkataan perkasa Sebab ini perkataan yang terlalu suci yang digunakan oleh pahlawan-pahlawan Melayu yang memperjuangkan agama Allah. Datuk saya Hang Saya <laughs> orang Melaka. Saya marah betul lah. Saya perkasa kata dia. Saya boleh buat apa saya nak. Saya nak jerit dekat Malaysia ceramah saya boleh buat. Saya nak tikam orang tengah dengan ceramah, saya boleh buat sebab saya perkasa. Masya-Allah. Eh. Puan. Dia belum bertemu ruas lagi. Bila bertemu ruas engkau tahulah perkasa atau tidak Tak ada kena mengena dengan yang masih hidup Ataupun yang telah mati <laughs> Anak Abu Lahab kata Saya perkasa ya. Abu Lahab kata engkau jangan perkasa-perkasa mat Muhammad punya doa Sekali diangkat ke langit makbul Abu Lahab percaya Sebab dia tahu ini Tok Guru Ini Muhammad, ini Rasulullah Orang suci, orang bersih, doa dia Tuhan dengar Semenjak hari itu Abu Lahab tak benarkan anak dia jalan sorang Mana pergi dia pimpin tangan Sebab dia tahu doa orang baik-baik ni akan termakbul Dan dia tahu perbuatan anak dia tak betul Ya Semenjak hari itu tuan-tuan dia berjalan berdua Satu hari dia pergi berniaga di negeri Syah Syah negeri orang putih Dia berniaga buka table Atas tu jual macam-macam Tengah-tengah sedap berniaga datang padri Dia kata Syekh Entah datang sini ni Nak berniaga ke nak buka serkes Eh kamu jangan bergurau Aku datang berniaga ni Tapi sejak kamu masuk kampung ni Dua tiga ekor rimau Masuk kampung berlega Ni aku cerita ni Ke kamu bawa dari Mekah Abu Lahab bila dengar Sudah Doa Muhammad akan termakbul Dia kata tutup table semua Balik sekarang juga Tutup terus Tapi oleh kerana hari dekat malam Mereka bermalam di sebuah tempat Malam tu tuan-tuan orang letih berniaga Faham-faham je lah Tertidur, tidur mati Rimau malam tu datang Dia cari Dia kata ni bukan dia ini assistant -assistant Ni asisten-asisten dia dia naik atas, dia tengok itu ayahnya Aku bukan nak ayah dia Dia naik lagi tingkat atas Dia jumpa anak Abu Lahab Pada malam itu tuan-tuan Rimau tu dia baham habis-habis anak Abu Lahab Mati di tempat kejadian Nampak? Nabi doa untuk orang zolim bagi mati Sebab apa dia doa gitu? Sebab Allah kata aku suka doa ha, Apa lagi nak tunggu tuan-tuan? Jom kita doa Kerana itu adalah kesukaan Allah Allah suka benda tu Nampak tu? Ha, sebab itu tuan-tuan Ini faedah mengaji ilmu tafsir ha? Bila kita mengaji tafsir Kita buka banyak kita tafsir Baru kita tahu ayat ni rupanya begini tafsiran sebab itu orang-orang yang tahu ayat ni Bila dia dengar ulama' doa Benda-benda benda-benda menakut dia melenting Tolonglah jangan doa macam tu Sian kita orang Tentang biasa tengok tak orang buat silat mata kat tepi jalan Ya Yang buat silat mata yang ambil parang Tak luk tu Akhir sekali dia jual minyak angin dia Sebelum dia buat persembahan dia kata apa Pada tuan-tuan yang tahu-tahu Tolong-tolong ya Faham-faham ya. Jangan baca yang pelik-pelik Dia takut kita baca ayat kursi Takut mati ilmu dia Begitulah bila tok tok guru mula berdoa kehancuran orang-orang zalim ini orang zalim mula tersedar sebab dia tahu bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Wattaku fitnatan uh, wat da'watal ha da'watal uh, uh, mazlum ndaklah kamu takut akan doa orang yang kena zalim fa innahu laisa bainahu wa bainallahi hijab kerana tidak ada hijab antara doa orang zalim dengan Allah dia akan sampai terus kepada Allah ya. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda, tengok ni tuan-tuan. Da'watul mazlum yarfa'u Allahu fawqal ghamam wa tuflahu wa tuftahu laha abwabus sama' wa yaqulu rabb. Doa orang yang kena zalim diang terangkat di atas langit Allah Ta'ala. Dibuka untuknya pintu-pintu langit. Dan bila dia sampai di hadapan Allah, Allah pun berfirman, Wa izzati wa jalali la ansurannak. Demi kemuliaan aku dan kebesaran aku, aku pasti akan tolong kau. Nampak tu? Oh, sebab itu tuan-tuan, jangan buat zalim ke orang. Jangan, jangan. Sebab sekali kita tak tahu di malam hari apa benda dia doa depan Allah. Kita tak tahu. Ya, you know? ni hujan-hujan ni. Ya, you know? aci tu nak pergi kuil. Dia pakai sari bukan main cantik, berkilat-kilat sari Tiba-tiba dia lalu depan takungan air. Kita kata aku nak kenakan aci ni. Kita pun bawa serum air tersebut menyimbah sari aci yang lawa tadi. Kita kata seronoknya tengok aci tu melatah. Jangan. Kita tak tahu di malam hari apa dia doa depan Allah. Sekalipun dia orang kafir Kita tak tahu apa dia doa di malam hari Sebab itu tuan-tuan Nabi SAW Bila dia terkenang Aku pernah buat zalim tak? Cepat-cepat dia pergi minta maaf Ya Pernah dalam satu ketika Nabi tuan-tuan Dia pergi ke masjid Dia tengah sakit pada masa tu Dia tanya sahabat Sahabat Aku ni ada tak berhutang dengan kamu Sabar kata tak ada ya Rasulullah Eh biar betul Kalau ada beritahu aku bayar Tak ada ya Rasulullah Tiba-tiba seorang sahabat Nabi duduk belakang kat tangan Ya Rasulullah ada satu soalan Apa dia? Nak tanya Yang aku cerita nanti ni kira hutang ke tidak? Kalau hutang minta bayar Apa dia? Kamu ingat lagi tak Rasulullah? Ketika perang hari tu berlaku Kamu duduk atas kuda kamu ketuk punggung kuda kamu dengan kayu cemeti Kamu ingat kamu ketuk punggung kuda je? Aku ada belakang punggung kuda tu Kayu cemeti kamu kena dada aku Pedih ya Rasulullah Nabi kata, iya ke? Haa, sakit ya Rasulullah Nak tanya, itu hutang ke tidak? Nabi kata, itu pun hutang Kalau hutang ya Rasulullah, minta bayar sekarang Nabi tengah gering pada waktu tu Nabi kata Bilal Kau balik rumah aku jumpa Fatimah Minta cemeti yang aku gunakan untuk peperangan Bilal jumpa Fatimah Mana cemeti ayah kamu nak buat benda Tak Rasulullah kata nak bayar hutang Aku pun tak tahu Cemeti itu dibawa ke dalam masjid Diberikan kepada sahabat yang menuntut hutang itu Nah Seperti mana aku pukul kau kau pukul aku sebab apa Nabi buat gitu tuan-tuan? Sebab biar dapat hukuman atas dunia asalkan di akhirat kita terlepas. Sebab di akhirat nanti balasan untuk orang buat zalim ini ialah gelap di masa depan di akhirat dia. Nabi pun tuan-tuan bagi cemeti tu. Sahabat tadi kata ya Rasulullah, tak cukup lagi. Apa yang tak cukupnya lagi? Pukullah. Masa kau pukul aku tu, aku tak pakai baju ya Rasulullah. Sedangkan sekarang ni kau pakai baju Open your shirt now Buka baju kau sekarang ni ya Rasulullah Bawa adil Ketika itu Nabi sedang sakit ya Rasulullah Nabi sedang sakit Sahabat tengok Apa gila geng kau ni Ini Tok Guru kita ni Rasul kita takkan kau nak rotan dia Kalau nak rotan pun tak payahlah buka-buka baju Nah, no, no. Hari itu dia rotan aku Aku tak pakai baju sakit perit kau tahu tak Nabi buka baju Bila buka baju Menitik air mata para sahabat Nampak badan Nabi yang kurus Kawan tu tengah sakit Kurus lah tuan-tuan Sahabat kata Kau nak rotan Rasulullah ha? Nabi pun tundukkan badan dia tuan-tuan Sedia untuk dirotan Sahabat tersebut Tarik rotan tuan-tuan Para sahabat tutup mata Bangun Sayyidina Ali kalau kau nak rotan sahabat Baik kau rotan aku Aku menantu dia Sama je Kau rotan aku dengan Rasulullah Sama je Nabi kata Ali ini bukan urusan kau Ini urusan aku Duduk Dia marah lagi ke depan dengan cemeti dia Dia nak sebat Nabi Bangun cucu Rasulullah Hasan dan Husin Pakcik Kami berdua ni cucu Rasulullah Rotan kami bermakna rotan Rasulullah Biar kami yang menanggung sakitnya Tidak Rasulullah kata Wahai cucuku Duduk ini urusan aku bukan urusan kamu Tengok tuan-tuan bagaimana Rasulullah Beria-ia Kezaliman yang dia buat Kalau ia pun dibalas atas dunia Sebab dia tahu di akhirat nanti dahsyat hukumannya Ketika sahabat itu berada di depan Rasulullah Dia menarik cemetinya Para sahabat menutup matanya Tak sanggup tengok tubuh yang mulia itu diratah Oleh cemeti yang berbisa itu Mereka menunggu dan menunggu Mereka menunggu dan menunggu Tiada sebatan yang berlaku Akhirnya sahabat tadi campakkan cemeti jauh-jauh Bila ditanya mengapa kamu tak sebat Peluang ada depan mata Dia kata ya Rasulullah Bukan itu tujuan aku Aku teringat sabdamu Tubuh yang bersentuh dengan tubuhmu Tidak dibakar di api neraka Sebab itu aku suruh kau buka baju Itu trik aku aja. Jadi sekarang aku nak peluk Rasulullah Biar perut aku sentuh perut kau Jadi perut ini tidak terbakar dengan api neraka Dia pun peluk Rasulullah Majlis tersebut diiringi dengan derayan air mata Dari para sahabat Nak ceritanya tuan-tuan Nabi begitu takut Kalau dia buat zalim atas dunia ni Sebab itu wahai orang-orang yang melakukan kezaliman Bila kamu ditegur oleh para ulama Diingatkan oleh para pendakwah Kamu kena bersyukur kepada Allah kerana mereka masih sayangkan kamu Supaya kamu tidak terseksa di alam akhirat Para pendakwa dan para ulama menegur para orang-orang yang zalim ini Bukan kerana cemburu terhadap kekayaan mereka Tidak Tetapi kerana kita nak beramal dengan hadis Nabi Nabi bersabda Unsur akhokah zaliman au mazluman Tolonglah rakan kamu yang buat zalim Dan rakan kamu yang kena zalim Itu sahaja tuan, -tuan yang dihormati sekalian Bagi kita Kalau kita dizalimi Maka jangan bimbang Ya Fajar akan tetap menyingsing Walaupun Gelap di malam hari itu Hampir-hampir membenamkan seluruh cahaya Tetapi Bila fajar menyingsing Tiada tangan yang boleh menghalangnya Sebab itu Teruskan perjuangan untuk membela keadilan dan pertolongan Allah pasti akan tiba